mulai 1 September Jabatan Immigration secara bersepadu dengan agensi-agensi lain telah melaksanakan 57 operasi di seluruh negara. Daripada jumlah itu, 8,904 pemeriksaan telah dibuat kepada orang asing. Daripada jumlah itu, 2,586 pendatang asing telah ditangkap atas pelbagai kesalahan imigrasi. 771 orang diikuti oleh Parti Myanmar 579 orang, Bangladesh 389 orang, Nepal 243 dan lain-lain warga negara juga ditangkap dari Kamboja, Vietnam, India, Pakistan, Filipina, China PRC, Nigeria dan Thailand. Dua. Jalan. Ambil.